Assalamualaikum dan berjumpa lagi di channel MAQ. Kali ini aku nak bawa satu tempat iaitu di Atsin. Atsin ni ada Mazda, kereta Mazda, ada Peugeot dan juga Kia. So kita nak tengok satu-satu kereta ni di showroom. Okey. Pertamanya kita nak tengok. Ini 4x4. Kereta 4x4. Boleh datang ke Atsin, jalan Simpang Tepin. Elektrik. Colour cantik warna merah. Okey, kita tengok balik sebelahnya Kia Carnival. Okey, Kia Carnival. Ini untuk family lah, family car. Family car. Ada 7, tak silap aku ada 6 ke 7. Tapi ni sold out. Dah ada tempahan daripada customer. Sold out eh. Okey, kita pergi sebelah. Ni keluar baru. Mazda. Keluar baru Mazda. Mazda CX-8 lah. Maksudnya Mazda CX-8. Kita tengok dia punya body kemas. Warna pearl, putih. Okey, ini ada untuk family car lah. Cantik lah untuk family car. Memang sesuai untuk keluarga. Sebab ada 7 kerusi. 7 kerusi. CX-8. Mazda CX-8. Ada 7 kerusi. Sesuai untuk family car. Boleh cari di Simpang. Jalan Simpang Taipin. Jalan Simpang Taipin. Boleh datang tengok showroom dia. Macam-macam ada jenis kereta. Di sini ada Peugeot. Ada Mazda. Satu lagi ada Kia. Okey. Next. Kita tengok Mazda CX-3. Mazda CX-3. Ni warna color merah. Red color. Memang cantik lah red color. Kemas. Kalau kita tengok macam James Bond eh. Body dia macam James Bond. Tengok sport wing dia. 17. Ni CX-3. Ini kalau bujang ke cantik. Pakai bawa body kalau pergi highway berdesuk lah. Kemas eh. Memang kemas. Tengok dalam sikit. Okey. Memang kalau cantik lah. Kemas. Okey. Kita pergi sebelah. Next. 23008. Ini warna pearl white lah. Color putih. Keluaran baru daripada Peugeot. Okey. Kita pusing sikit. Kita tengok satu persatu. Okey. Untuk di luar sana, kalau nak tengok di showroom di Jalan Taipin Jalan Simpang Taipin. Jalan Simpang Taipin boleh datang ke sebelah McDonald's je. Pemis Atsin ni berada di sebelah McDonald's Jalan Simpang Taipin. You all yang kalau nak tengok showroom dia boleh datang ke sini. Boleh tengoklah satu persatu kenderaan jenama Mazda, Peugeot dan juga Kia Carnival. Okey. Ini yang keluar baru 2008. 2008 Color memang cantik. Color cantik, kemas. Ini untuk orang bujang. Yang dah berkahwin ke, bujang ke. Sesuai lah. Untuk family pun tak masalah. Dia punya body belakang memang cantik. Kemas.
Boleh datang ke sini tengok showroom di Jalan Simpang. Jalan Simpang Taiping. Bersebelah McDonald. McDonald, McD ya. Nampak McD pula kiri daripada Jalan Simpang tu nak arah ke Pekan Taiping. Sebelah McD, McDonald ya. McDonald Simpang. Boleh tengok ke showroom. Bismillah asin eh. Okey. Kemas eh, cantik menawan. Okey, kita tengok. Okey, kita tengok Mazda 2. Warna red color Mazda 2. Mazda 2. Kita tengok Mazda 2 eh. Ini bujang cantik. Dia macam lebih kurang macam Proton yang apa tu? Avis, Aris. Tapi ini body kemas lah. Mantap. Padu eh. Kata orang padu eh. Mantap padu. Tengok depan tu memang cantik. Lama Mazda eh. Lampu dia bulat. Dia punya tu memang LED eh. Cantik. Okey, mana-mana sekali lagi di luar sana yang nak tengok di showroom Asin, Bismah Asin, boleh datang ke Jalan Simpang eh, sebelah McDonald's. Jalan Simpang McDonald's Taiping. Boleh tengok masuk dalam ni, boleh tengok showroom dia orang. Okey, sini ada Mazda, Piquet dan juga Kia Carnival. Okey. Okey. Terima kasih pada semua. Jangan lupa tonton channel MAQ channel. Semua dalam channel tu semua ada kereta macam-macam kereta. Bukan selain Mazda, Piaget dan juga Kia Carnival, ada juga Honda, Proton, Toyota, Nissan dan lain-lain lagi. Boleh tengok MAQ MAQ Studio. Jangan lupa like, komen, share. Dan jangan lupa tekan subscribe di dalam video itu eh. Okey. Kita tengok sekali lagi. Okey. Mazda CX-3. Okey. Terima kasih. Berjumpa lagi di lain masa. Jangan lupa like, komen, share. Dan tekan butang loceng, subscribe di bawah video ini. Ingat MAQ channel, MAQ Studio. Jangan lupa buka YouTube. Dan jangan lupa MAQ Studio. Dan subscribe, share. Tekan like, komen, share. Okey, berjumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum. Bye.